Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kita akan belajar subjek perniagaan. Di mana subjek ini adalah uh, part yang kedua bagi sambungan uh, bab enam persediaan memulakan perniagaan. Kalau sebelum ni saya dah post satu video aa, berkenaan dengan bab ini, bab pertama yang mana bab satu, bab pertama tu dia sentuh berkenaan dengan akta-akta penubuhan sesebuah entiti perniagaan, kemudian prosedur dalam aa, menubuhkan sebuah entiti perniagaan dan yang ketiga aa, menyentuh berkenaan dengan tanggungjawab Uh, usaha, orang usahawan apabila dia dah berjaya mendaftar dalam perniagaan. Kemudian yang keempat, uh, kita dah lihat dokumen-dokumen perniagaan yang perlu disimpan oleh peniaga. Itu yang apa yang kita dah uh, belajar ataupun explore uh, berkenaan dengan topik ini, part yang pertama. So hari ini kita akan sambung lagi uh, untuk Uh, bab 6 persediaan memulakan perniagaan part, part yang kedua di mana part ini kita akan melihat kepada uh, simulasi penyediaan penyimpanan dokumen perniagaan yang dirancang kemudian kita akan lihat penyata aliran tunai penyediaan penyata aliran tunai uh, kemudian kita akan lihat pasaran dan jualan kemudian yang terakhir kita akan lihat kepada persediaan untuk menjalankan perniagaan Okey, di sini kita akan lihat untuk subtopik ini ada tiga objektif utama untuk uh, part yang ketiga ini, penyediaan penyata aliran tunai, pasaran dan jualan, persediaan dan uh, untuk menjalankan aktiviti pemasaran dan jualan bagi produk dan perkhidmatan. Okey, untuk yang pertama ni apa yang kita lihat, kita nak lihat dulu apa itu penyediaan penyata aliran tunai, okay. apa itu penyata aliran tunai. Okay, kalau kita lihat sini penyata aliran tunai ini menunjukkan aliran sebenar wang tunai masuk iaitu penerimaan dan aliran sebenar wang tunai keluar peniaga dalam tempoh kewangan tertentu. Maksudnya dalam penyata aliran tunai ini kita akan lihat dua komponen yang utama eh, iaitu kalau kita lihat di sini sekejap ya Kalau kita lihat di sini eh, kita ada penerimaan dan juga pembayaran. Pembayaran ni merujuk pada wang tunai keluarlah. Okey, apa tujuan kita nak sediakan penyata aliran tunai ini kepada seorang eh? Kalau kita nak Okey uh, tujuan kita menyediakan penyata aliran tunai adalah untuk mendapatkan pinjaman ke, pinjaman kewangan yang perlu kukuh. Kalau kita nak minta pinjaman daripada institusi yang luar contohnya kat sini agensi kerajaan ataupun um, perbankan uh, berkanun uh, perbankan kalau kita lihat eh kesemua uh, sumber kewangan yang ada yang wujud dalam pasaran ini dia memerlukan kedudukan kewangan sesebuah syarikat yang kukuh eh, dalam tempoh tiga tahun perakaunan yang akan datang. Maksudnya penyata aliran tunai ini sangat penting lah kepada peniaga untuk sediakan sepanjang proses perniagaan dia yang, yang tujuannya adalah untuk mendapatkan sumber pembiayaan. Kalau kita lihat sebelum ni kita akan ada pertumbuhan dalam perniagaan dari aspek mengembangkan perniagaan ataupun buka cawangan yang lain atau menghasilkan produk yang baru. So untuk um, pertumbuhan ini kita punya perniagaan memerlukan sumber kewangan. Jadi untuk kita dapatkan pinjaman, penyata aliran tunai ini ada sangat penting kepada peniaga untuk uh, lampirkan untuk bagi permohonan sumber kewangan itu. Okey, seterusnya apa yang kita lihat di sini? Ini adalah format eh format penyata aliran tunai. Kalau kita tengok sini, yang pertama apa yang perlu ada dalam format perniagaan uh, penyata aliran tunai ini adalah tajuk eh. Jangan lupa tajuk dia mesti yang uh, yang line pertama ni kena ada nama kedai kita. Nama organisasi, nama firma kita mesti kena ada di barisan pertama ni, line pertama. Kemudian yang kedua kena ada penyata aliran tunai bagi 3 bulan berakhir 31 Disember 20 2019. So pertama sekali apa yang kita kena buat untuk penyata aliran tunai kita ini adalah tajuk dia. Okey tajuk dia mesti kena ada nama syarikat, yang kedua kena ada um, tajuk dia penyata aliran tunai bagi 3 bulan berakhir uh, t uh, 31 Disember. Ah uh, ni contoh eh 2019. Okey. Kemudian apa lagi yang kena ada dalam ni iaitu butiran Kemudian bulannya lah kalau kata tiga bulan berakhir so Miss kena ada tiga bulan di situ. Okey, untuk butiran kalau pelajar lihat eh komponen yang paling besar di sini dia adalah penerimaan dan juga pembayaran. So apa yang kena ada dalam elemen penerimaan dan bayaran. Okey, sebelum tu kena tahu eh untuk mewujudkan penyata aliran tunai ni mesti ke atas sekali bahagian ni kita ada baki BB. Okey, baki BB ni adalah merekodkan baki tunai dari bulan-bulan sebelumnya. Maksudnya setiap bulan yang awak rekodkan tu untuk next uh, bulan yang seterusnya, uh, mesti baki kita kena bawa, uh, baki bawa itu rekodkan di bahagian atas sekali. Ha uh, ini baki BB ni uh, dia merupakan bagi HB pada bulan uh, September. So naik bulan Oktober, dia akan jadi baki BB eh, dekat sini. Okey, kalau pelajar lihat eh Uh, komponen yang pertama yang perlu ada di dalam penyata aliran tunai ini adalah penerimaan. Penerimaan ini adalah sebarang penerimaan wang tunai dalam operasi perniagaan. Kita akan rekodkan di dalam uh, butiran bagi penerimaan di sini. Kalau pelajar lihat butiran penerimaan di sini kita ada modal jualan penerimaan daripada penghutang commission yang diterima. So kesemua um, perbelanjaan pembelajaran oh, sorry kesemua kesemua yang kita lihat di sini peneri, um, penerimaan akan direkodkan di sini eh tengok ni eh. kita ada modal, kita ada jualan, kita ada penerimaan daripada penghutang dan commission. Okay, kesemua ini ditermasuk di dalam penerimaan. So nanti pelajar akan tambah semua nilai ni. Okey, tambah dia akan jadilah nilai penerimaan di sini. Ha so nanti pelajar dah kira nombor tu pelajar akan aa, masukkan jumlah penerimaan di sini ya. Eh. Okey kemudian yang kedua aa, setiap bulan kena letak eh. Yang kedua komponen kedua perlu ada dalam penyata aliran tunai ini adalah pembayaran. Pembayaran ni segala duit yang awak gunakan yang keluar daripada akaun kita untuk sebarang operasi perniagaan eh. Contohnya akaun pembayaran di sini kita ada gaji belian tunai bayaran kepada pemiutang iklan belanja utiliti ini semua termasuk dalam perbelanjaan so amount perbelanjaan ni nanti kita akan kira semua tambah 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 nanti kita akan dapatlah total jumlah pembayaran setiap bulan okey seterusnya nanti sorry Kalau pelajar lihat di sini Uh, kita akan tambah semua nilai ini kemudian nanti kita akan tolak eh uh, jumlah bayaran uh, penerimaan tolak dengan bayaran so dekat sini pelajar akan dapat nilai eh kat sini uh, setelah pelajar buat apa tambahkan uh, tolakkan ini penerimaan yang kita dapat ni jumlah penerimaan tolak dengan jumlah pembayaran nanti pelajar akan dapat jawapan sama ada positif ataupun negatif positif. Kalau kata positif bermakna peniaga kita mendapat untung. Okey. Kalau kata uh, jum Jumlah lebihan yang kita dapat daripada perniagaan ini adalah negatif bermakna uh, perniagaan kita mengalami kerugian. Okey. So kita lihat eh, dekat sini kita akan tahulah setiap bulan perniagaan kita akan mengalami keuntungan ataupun kerugian. Habis macam mana kita nak tahu dia untung ke tidak? Maksudnya penerimaan kita lebih besar daripada pembayaran, kita akan dapat untung. Tapi kalau penerimaan kita kurang daripada pembayaran, maka kita akan mengalami kerugian. So baki yang kita dapat untuk bulan Oktober ini, kita akan tulis HB di sini. Baki HB, sorry eh, ni bagi sebenarnya baki. Baki HB eh, jadi baki HB ini, Baki HB, kalau pelajar lihat eh, baki HB di sini, ni baki HB, bila kata untuk bulan November, dia akan naik di sini sebagai baki BB. So, untuk nilai kat sini, kita akan jadikan dia baki BB eh, untuk November. Kalau bulan 10 punya, kita tulis baki HB naik ke bulan November kita salin semula nilai di baki HB ini naik di baki BB bagi November ha, juga begitu juga untuk bulan seterusnya lah ha, so dekat sini apa gambarannya lah yang pelajar perlu tahu untuk menghasilkan penyata aliran tunai ha, ini komponen-komponen yang perlu ada dalam kita punya penyata kalau tak ada ha, so makanya makanya salah lah kita punya uh, penerangan terhadap penyata aliran ni. Okay. Apa yang ada nota tambahan di sini kalau tengok, kata kalau baki HB ni dia merekodkan baki tunai dari bulan-bulan sebelumnya, kalau penerimaan ni adalah wang yang diterima daripada urusan perniagaan yang kita lakukan, pembayarannya adalah merekodkan perbelanjaan daripada urus niaga, perniagaan. Segala bentuk perniagaan, pembayaran yang kita lakukan untuk perniagaan kita, dia termasuk dalam pembayaran. Okey, ini adalah penyata aliran tunai. Okey, kita nak tengok kita punya prestasi perniagaan untung ataupun rugi dan yang kedua apa tujuan kita nak sediakan um, kita punya aliran tunai ni adalah untuk um, membuat pinjaman. Okey, ini antara uh, kenapa kita kena buat penyata aliran tunai dalam perniagaan kita. Okey, seterusnya kita boleh lihat di sini. Pasaran dan jualan. Apa itu pasaran dan apa itu jualan eh? Kalau dekat sini pelajar boleh lihat eh. Uh, pasaran. Pasaran adalah satu strategi atau proses ataupun kaedah yang berkesan untuk menyalurkan produk atau perkhidmatan kita kepada pengguna. Itu kita pasar eh. Pasar maksudnya kita nak pastikan produk yang ataupun perkhidmatan yang kita sediakan tu sampai kepada pengguna. Di mana matlamat kita untuk uh, agihkan eh uh, produk atau perkhidmatan kita itu untuk pastikan pengguna kita mencapai kepuasan. Itu adalah pemasaran. Kita nak pastikan produk dan perkhidmatan yang kita sediakan tu sampai kepada pengguna dan mencapai tahap, tahap uh, kepuasan yang maksimum. Okay, kemudian jualan. Jualan ni adalah aktiviti yang kita panggil pertukaran hak milik sesuatu produk antara pembeli dan penjual. Tujuan dia adalah untuk mendapatkan keuntungan. Ha, itu adalah jualan. Di mana jualan kita nak Pastikan ada peralihan hak milik satu barang dan perkhidmatan yang kita sediakan dan kita akan mendapat keuntungan. Itu jualan, perbezaan. Pasaran ni kita nak pastikan barang kita ni sampai kepada pengguna dan mencapai kepuasan kepada pengguna. Kalau jualan, jualan adalah pertukaran hak milik antara penjual dengan pembeli yang mana akhirnya akan mendapat keuntungan kepada peniaga. Okey, kemudian pasaran dan jualan ini mempunyai matlamat yang sama. Itu macam mana keuntungan peniaga. Peniaga. Ha, kalau kita tahu, matlamat seorang peniaga atau firma atau syarikat adalah untuk mengembangkan keuntungan. Jadi, kedua-dua pasaran dan juga jualan ini nak pastikan keuntungan uh, peniagaan akan tercapai. Okey, ini adalah pasaran dan jualan. Okay, bagaimana kita nak pastikan persediaan untuk menjadikan aktiviti pemasaran dan jualan bagi produk kita dan perkhidmatan kita ni boleh sampai kepada pengguna. So, apa yang kita boleh buat dekat sini, persediaan dia, yang pertama... Okay. kita kena pasti kena kenal pasti kita punya produk atau perkhidmatan maksudnya kalau kita seorang penjual usahawan untuk kita nak, me, uh, nak mengagihkan, kita nak pemasaran, jualan, kita kena tahu dulu apa produk dan perkhidmatan yang kita sediakan, apakah aspek ciri-cirinya seperti jenama dia macam mana, pembukusan dia macam mana, saiz barang tu macam mana kualiti dia macam mana status halal dia macam mana uh, itu antara um, Kekuatan produk yang perlu kita tahu dulu sebelum kita nak pasarkan atau jualkan produk yang kita nak. Kemudian kita perlu tahu pakej-pakej apa yang patut kita tawarkan kepada pengguna. Okey. Yang kedua, uh, untuk memastikan aktiviti perniagaan pemasaran jualan kita ni berkesan, kita perlu tahu agihan. Agihan tu maksudnya macam mana kita nak pasarkan produk dan barang perkhidmatan yang kita sediakan. Maksudnya, kalau kita, kita kena pilih tempat yang bersesuaian. Kalau kita ada permis yang tetap, kita kena tengok ada tak kemudahan-kemudahan yang membolehkan urus niaga perniagaan kita ni berjalan dengan lancar. Kemudian, ada tak saluran yang mesti tepat mengikut kesesuaian perniagaan kita lah. Kita kena pastikan, kena pasti apa kemudahan-kemudahan yang ada supaya uh, kita dapat agihkan segala perkhidmatan atau barang yang kita sediakan kepada pengguna. Okay, yang ketiga, apa yang perlu uh, kita pastikan untuk memulakan perniagaan dan pasaran iaitu penetapan harga suatu produk yang mana untuk um, harga ni adalah satu yang perlu dibayar oleh pengguna untuk memilikinya. Jadi penetapan harga tu mestilah melihat kepada, uh, kita akan lihat kepada Uh, kita punya kos kos uh, menghasilkan satu produk tu, kemudian kita kena lihat kepada uh, kita punya sorry ya okey kita kena lihat kepada kos yang terlibat dalam kita punya uh, penghasilan barang dan perkhidmatan tu, kemudian kita kena lihat kepada kepuasan kepada pengguna. Ada pengguna uh, nak ke tak nak. Biasanya kalau kita lihat eh, dalam perniagaan sebagai dalam permintaan punya konsep, apabila uh, harga tu meningkat, permintaan kurang. Apabila uh, harga tu murah, permintaannya banyak. So untuk dalam situasi ini, kita nak tetapkan harga, kita kena tahu pengguna ni suka harga yang murah. Bila harga yang murah, maka pengguna lebih uh, lebih ramai yang akan membeli produk yang kita pasarkan dalam pasaran. Okey, itu antara kaedah kita punya persediaan dalam pemasaran dan jualan untuk memastikan harga yang baik untuk kita pastikan produk yang kita hasilkan, perkhidmatan yang kita sediakan uh, akan uh, dapat digunakan pakai oleh pengguna yang boleh mencapai kepada kepuasan dalam masa yang sama boleh mencapai keuntungan kepada firma. Okey, yang seterusnya persediaan yang perlu ada sebelum kita mulakan pemasaran dan jualan adalah promosi. Promosi adalah kita uh, kena kena pasti dulu cara untuk memberitahu dan menyebarkan nak mengujuk pengguna untuk beli produk yang kita sediakan. Jadi, untuk memasang, untuk pujuk, untuk nak menarik perhatian orang ramai ataupun pengguna untuk guna perkhidmatan yang, ataupun barang yang kita sediakan dalam perniagaan kita, maka kita kena pilih median periklanan yang sesuai. Okey, kalau di sini kita lihat ya. Eh, Terdapat kaedah promosi yang boleh digunakan pakai oleh usahawan. Yang pertama kita boleh guna iklankan produk kita di mana-mana saja periklanan. Kita kalau sekarang ni media sosial kita ada dekat Facebook kita boleh iklankan produk kita, dekat radio, dekat televisyen, kemudian dekat signboard-signboard tepi jalan itu kaedah periklanan. Kita boleh iklankan produk-produk kita menggunakan kaedah yang sedemikian. Kemudian apa yang kita boleh buat lagi jualan langsung. Jualan langsung kita boleh buka booth, kita boleh uh, melalui rumah ke rumah dan sebagainya lah. Okay, seterusnya, kayak uh, kaedah pemasaran juga kita boleh buat promosi jualan. Ah uh, maksudnya kalau katalah hujung tahun ni kita ada year end sales, kan kita ada banyak banyak promosi. Kemudian kita ada kalau hari baru ni kita ada Father's Day, lepas tu kita ada um, harga promosi untuk pada Father's Day dan sebagainya lah. Maksudnya kita pandai galak kat promosi untuk memastikan pengguna dapat maklumat berkenaan dengan produk kita dan dia akan beli produk yang kita sediakan. Kemudian publicity. Maksudnya kita boleh ambil publicity melalui kaedah. Ya? Kita hire artis, kita hire uh, pelakon ke siapa-siapa yang terkenal untuk mempromosikan produk kita. Ini kaedah promosi supaya apa yang kita kata tadi, pemasaran dan jualan kita ni dapat dilaksanakan dengan berkesan. So apa yang kita lihat tadi sebelum ni, kita ada uh, lima kaedah dia kan. Lima persediaan yang perlu uh, pengusahawan ini follow sebelum dia nak memastikan produk itu berkes, uh, dapat dijual dalam pasaran. Hmm. Itu persediaan yang pertama tadi kita lihat uh, dia mesti kena pasti produk dan perkhidmatan yang dia nak buat. Kemudian dia tahu agihan dia. Macam mana kita nak agihkan supaya produk yang kita hasilkan barang yang kita hasilkan dapat sampai kepada pengguna. Kemudian harga. Macam mana kita nak tetapkan harga. Harga itu mestilah berpatutan. Dan kaedah macam mana kita nak mengukur, menentukan kita punya harga itu bersesuaian. Kita melihat kepada kepada um, kos untuk kita hasilkan satu produk tu kemudian permintaan dia macam mana dan juga pesaing dia macam mana pesaing kita dalam pasaran ha kita kena letak harga yang bersesuaian dengan keadaan persekitaran kita eh. kemudian promosi promosi ni kita nak galakkan orang ramai untuk membeli dan menggunakan produk yang kita jual so kita kena gunakan keadaan promosi yang berkesan supaya ia dapat uh, diguna pakai kepada pengguna dan uh, mencapai kepada keuntungan sebuah firma so untuk kalinya, untuk yang ini untuk part, uh, part kedua bagi bab yang keenam ini uh, Kita hanya fokus kepada Tiga subtopik utama kan Kalau pelajar lihat Kita lihat kepada uh, Penyata aliran tunai Kenapa kita nak hasilkan penyata aliran tunai Dan apa tujuannya Kita dah bincangkan tadi Kemudian uh, bagaimana uh, Pemasaran dan juga jualan itu, apa pemasaran, apa jualan. Kalau pemasaran itu kita nak pastikan produk atau perkhidmatan yang kita sediakan itu sampai kepada pengguna, pengguna mencapai kepada kepuasan. Kalau jualan pula, jualan adalah di mana kita sebagai seorang penjual nak memastikan pemindahan milik produk dan perkhidmatan yang sediakan kepada pengguna, kemudian kita mendapat keuntungan. Di mana kedua-dua konsep permintaan dan pemasaran ini adalah bertujuan untuk mencapai keuntungan. Kemudian yang ketiga apa yang kita lihat tadi, persediaan kita dalam membuat pemasaran dan juga jualan. Kalau pelajar lihat tadi dalam persediaan tadi kita ada lima untuk penetapan produk, agihan kita macam mana, harga kita macam mana dan kaedah promosi macam mana. Jadi itu semua membincangkan uh, persediaan kita untuk memulakan perniagaan. Jadi bab uh, uh, lima, bab satu dan bab dua sudah selesai untuk topik ini. Jadi saya harap dengan perkongsian ini memberi manfaat kepada semua pelajar uh, supaya ilmu ini uh, Dapat ditambah baik, dapat uh, menjadikan guideline. Kalau kalau kata kita nak buka perniagaan, uh, kita ada keedahnya. Macam inilah keedahnya untuk memastikan uh, apa yang kita laburkan dalam perniagaan kita mendapat keuntungan. So, kalau ada sebarang penambahbaikan, cadangan untuk pertanyakan soalan dan sebagainya, uh, pelajar boleh um, email saya ataupun call ataupun um, message saya di Facebook dan juga subscribe saya di channel YouTube saya. Uh, kita akan berkongsi lebih banyak ilmu uh, dan juga subjek-subjek uh, yang saya ajar. Okey sekian terima kasih.